Bandin. So hari ni Bandin akan tunjuk bagaimana kita nak lock dan juga unlock Apple Watch Series 5 menggunakan kaedah digital crown. So mula-mula kita slidekan daripada bawah ni ke atas. Tak keluar pula, kita cuba slide lagi sekali. Okay. Jadi kita akan pilih, nampak macam ada watermark ni, kan? So kita tekan, akan keluar tanda warna biru. Atas tu dia panggil digital crown. So bila function ni on, kita tak boleh buat apa-apa pun pada pemuka jam ni. Langsung tak boleh buat apa-apa. Jadi kalau kita nak unlockkan dia, kita tekan butang yang atas ni. Okay, dia akan keluar tanda digital crown to unlock. Ini kita tekan, kita pusingkan dia. Pusingkan dia. Besar sikit lah pakai satu tangan ni. Bila dah unlock tu, dia akan bunyi teng-teng-teng-teng macam tu lah. Jadi kalau bila dah unlock tu, kita dah boleh gunakan pemuka ni. Tekan untuk cari function apa-apa. Boleh pergi ke menu. So bila kita nak lock balik guna digital crown tu, macam biasa lah, kita daripada bawah tu kita tekan semula icon tadi tu. Jadi dia akan lock menggunakan digital crown. Tak ada apa-apa yang boleh berlaku kat situ lagi dah. So jumpa lagi, jangan lupa subscribe dan share. Bye, selamat malam. Sebab video ni buat semalam.